Okey, Assalamualaikum. Seperti biasa, hari ni aku bersama abang aku Sekejap aku tunjuk. Dekat PD dekat Pantai Cermin. Hanya aku nak cuba dekat sini pula untuk first IB, untuk pertama kali aku turun IB dekat sini lah. Tu aku nak cuba Kita tengok nanti ada hasil, insyaAllah. Nanti aku tunjuk. Okey, so kereta pun semua dah kunci, barang lain semua dah set up. Hari ni rasa budak-budak kayak atau IB kat PD tak ada kot, macam tak ada je. Okay, so tu aku punya IB, enjin 20 horsepower. So barang-barang lain semua dah set up dah kat situ. Okay. Ada juga orang yang mancing kat sini. Mancing. Right. Cepat. Mana? Apa ni? Baik tu. Waduh mak. Mana video kan? Baru nak setting pula. Yep. Mana ya? Tu. Jangan bersilang aku punya. Tak jalan. Oi. Apa ni? Wah, baik
GT, Alhamdulillah. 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 Hanya road baru aku. Alhamdulillah. Syukur rezeki. Mak kau ada lucu ni yang okey. Alhamdulillah. Nampak GT Jikdang. Jikdang. Solid hook. Baik ya. Allah Akbar. Alhamdulillah rezeki. Okey. Oi, baiknya. Baiknya. Oi. Apa ni? Gurut-gurut. Besar gurut ni. Okey ni. Alhamdulillah. Mak kau. Gurut. Besar juga. Bye-bye. Ada lah. Oi, ikan timun. Alhamdulillah. Dah mati pun makan ha. Bismillah. Oi.
Oh ni kapal singa. Tapi baik-baik juga. Ni bukan ni lah. Dah ada duit. Abang tak pernah pegang lah, tapi abang potong dia kepada dia. Apa tu? Buka je. Yang atas tu tanduk tu lembik. Ya. Dia bukan pakai plier. Yep. Tanduk tu. Gerut-gerut dah. Gerut-gerut. Keung. Ikan keung. Kami garang ni makan. Okey geng. Ni hasil aku hari ni. Ekor gerut-gerut besar sikit, ikan timun 2 biji, 2 ekor, kelapa singa ni lah. Yang ni tengah hari. Nak aku main sampai pukul 2 je, 2.30, 2.3. Tu idea aku. Jauh. So, kita jumpa lagi next.